pagi. Siapa bercakap ni? Faizal di sini. Faizal buat panggilan dari Bukit Merah eh? Ya, betul. Pengalaman anda tentang apa ni? Silakan. Tentang saya berada di Seman Tambak di Indonesia. Okey, ha. Saya bersama kekasih saya pergi bercuti. Pada hari tu saya bercheck-in salah sebuah hotel ni lah. Saya pergi hotel ni, ya, macam biasa, macam masa check-in, letak barang-barang, mandi, tengok TV lah kan. Tengok TV, kali saya pun cakap lah, awak go sleep first lah, saya nak pergi tidur dulu lah. Saya dah penat kan. Cakap, okey lah, awak tak tidur ke? Cakap dia nak tengok TV. Saya tengok TV, sekali dia tengok TV, saya tidur pun lah. Saya tidur, saya tengah tidur, selat beberapa minit, dia kejut saya. Bangun. Ya, bangun. Kenapa? Toilet macam ada bunyi lah, orang tengah mandi lah. Orang tengah mandi? Mana ada orang mandi? Dia meripik lah, saya cakap kan. Saya cakap, awak pergi tidur pula. Pergi tidur. Apa ni? Awak penat, besok ni awak boleh lah. Kata awak ni dah kemaruk sangat lah, macam terbawa-bawa lah. Saya cakap lah, betul tak betul? Pergi tidur. Saya dah tidur. Saya dah sadar dalam pukul 3 pagi itulah sikit. Nak buang air kecil lah. Sekali saya nak buang air kecil, saya pergilah buka hidupkan lampu toilet. Bila hidupkan lampu toilet, saya pun melegakan diri saya sendiri. Tiba-tiba saya rasa angin kat belakang, macam orang bernafas. Benda apa ni? Saya cakap, dah lah, aku tak kacau korang, kacau aku. Aku datang sini pun dekat holiday je lah. Itu je. Saya keluar balik, cakap, saya cakap dengan kasih dia, nenek kiri, saya cakap dengan kasih dia, cakap, dah tukar bilik lah. Tapi macam tak sedap lah kan. Itu je lah pengalaman saya. Terima kasih. Terima kasih. Selamat.